Assalamualaikum. Bang. Ketinggian dia 500 kaki, 4 knot kekuatan angin. Jangan sayu, oh. Jangan sayu. Tengok, tengok. Main bawah pokok mah. Bawah pokok dia lagi senang dengan tembak eh. Tak apa, nak tinggi sikit. Tak ada orang kan? Ni ada dia kota. Watch out! Watch out! Tak ada orang. Tak ada orang. Ada orang tak? Tak ada. Style lah, style lah. Style lah. Wah, cium. Dia 4 biji bazooka mampus tu. Tak, boleh elak, boleh elak. Abak elak. Elak. Cara elak, cara elak. Abak. Abak. Mana, mana? Watch out. Oh, tu, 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 tu. Watch out. Lek. Nak lawan ke apa? Lawan lah. Takkan tengok je. Mana? Mana bang? Marking sikit saya. Oh, atas tu. Watch out. Jangan dekat, jangan dekat sangat. Jangan dekat sangat. Tak ada angle. Jauh sikit lah, kena kata. Jangan dekat sangat, jauh sikit. Eh, dah, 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 dah ni. Kena turun, turun, turun. Turun dekat cari tempat caw, tu. Caw, caw. Cari tempat ni, kita repair, repair, repair. Boleh repair ke? Boleh repair, boleh repair. Landing, landing, landing repair. Landing, landing, landing tu. Oh, ni, cantik. Landing sini, landing sini. Okay, fuh. Siapa nak repair? Dah lah, tengah repair. Okay. Sorry, sorry. Tapi semua okay, okay. Ha? Semua okay, cun. Ha? Semua okay, ha? Okay, jom. Itulah. Let's go. Kena cari lagi apa ni repair kit tu. Bagi penuh lagi. Cari tempat boleh-boleh ni. Dia repair kit. Pergi senangnya awak. Boleh ke ni? Lain ni atas bumbung. Okay, marking, marking. King. Kiri, kiri. Minyak penuh. Oh, layan naik helikopter ni. Naik apa? Memang aku. Best tu. Dengan bunyi dia. Ya, kalau dengan lalu pergi pokok bawa rider. Rider mencabar tau. Jauh pergi. Eh salah eh. Pada tengah layan pokok. Dia dah sedar tu. Balik kota. Minyak penuh. Terbang dari tadi. Tanah. Dah tak nak turun lah. Tak kerti turun lah. Okay. Sorry. Style lo. Ni namanya driver style. Style. Tu ni lah tengok kat tengok dekat Sabah sini. Tengok sini. Ah tu helikopter. Oi. Luang. Jangan sangkut tiang, jangan sangkut tiang. Tinggi sikit. Ah sudah. Ah turun lah. Baik. Saya buat kacau. Ada orang ke tak ada pun? Ada. Tu ada dua helikopter dia. Jangan pecahkan helikopter dia. Gila. Macam fight oh. Hancur lah. Orang ni.
Adik, tak ada orang dia mana? Wah, oh, cantik. Orang ah. Orang eh, orang. Oh, ni ada ni, biji ni. Wah. Nak bang. Nah, saya nak pakai, saya tak ada pistol langsung ni. Oh, ya. Helikopter. Helikopter punya pasal. Ha, ni ada. Ada. Tak ada supplies. Ya. Ada orang ke? Ya, ada orang ah. Ya, test, test. Oh, ya, jumpa satu. Saya nak test helikopter yang askar punya. Ya, eh. Sekejap eh, saya test yang askar punya. Weh, ada orang lah. Ini step. Oh, bot, bot. Sorry, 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 sorry. Cemas, cemas. Kita nak naik ke terbang mana ni? Ada ada weapon ke tak ada weapon? Jom, jom. Naik weapon punya. Mari kawan-kawan. Let's go. Tunduk, tunduk, tunduk. Nak masuk helikopter kena tunduk. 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 Nanti kena kepala bilah. Let's go. Oh, lagi steam. Lagi cepat dah naik. Eh, dia engine besar sikit lah. Tu lah tu. Asal aku, aku tak boleh select Gatling gun dia. Ni aku aku tembak yang missile ni. Oh, depan ni ada orang ni. Bawah ni. Jauh ni. Bawah no. Ada helikopter. Wow. Okay. Tengok, tengok, tengok. Teropong, teropong. Cantik. Good. Kasih hancur, kasih hancur. One more, one more. One more. Good. Good. Okay, ciao, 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 ciao. Macam askau. Okay, kita akan naik ketinggian. Ada kereta, ada kereta. Mana? Mana, mana? Kanan, kanan. Mana? Watch out. Mana? Tak nampak. Watch out. Mana satu ni? Cuba sepak dia punya watch out. Ah, tu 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 tembak. Watch out. Tu tu. Bagi tembak wei. Oh, jaga. Pusing, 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 rotate, rotate. Jangan dekat sangat, jauh sikit, jauh sikit. Jangan risau, jangan risau. Abang tak ada angle ni. Oh, gila lah ni. Oh, tak ada angle. Kejap, kejap, sorry, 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 kejap. Dia, dia, dia lock, dia lock, dia lock, dia lock. Dia jaga, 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 jaga. Dia lock, sorry, sorry. Dia ada bazooka, bahaya, bahaya. Kita masuk tempat lain. Sorry, sorry, sorry. Ya, ya. Ciao, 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 ciao. Bahaya, bahaya, bahaya. Lalu bawah ni. Oh, bila aduh. Tari tu. Dahsyat lah. Tari. Cari lagi, cari lagi. Wah, tu hancur tu helikopter depan tu. Eh, ada. Boom. Jaga. Eh, ada. Ada ada orang, ada orang lock. Jaga, jaga. Jaga-jaga dia yang bawah. Jaga, jaga. Alah, kena. Sorry, guys. Sorry guys. Woo! Memang mantap, memang rider ni memang mantap. Captain ni mantap.
Memang mantap rider ni. Tapi itulah mata-mata lari-lari daripada medan perang tu masalah. Oh, tu. Ada dua, ada dua depan tu. Tak leh, kita kena smart. Oh. Jaga sini ada orang ni. Ah, tu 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 orang tu. Orang. Sorry, sorry. Cui. Sorry. Tu depan ada orang. Sorry. Kita cuba. Rider apa ni?